tiba-tiba pula cerita pasal bahasa Mandarin kan. Emosi yang Masya masukkan dalam lagu ni macam sampai you macam tadi nak nangis tau, tapi tak terkeluar pula air mata tu. Ha, korang yang tak subscribe tu, apa lagi? Tekan butang subscribe kat bawah tu cepat. So, hi everyone. Assalamualaikum and welcome to this channel. So, for those yang baru lagi dalam channel ni, my name is Ayu Noor. So, kalau korang tak subscribe lagi this video, tolong subscribe untuk support Ayu, okay? So, untuk video kali ni, Ayu akan buat satu reaction untuk lagu daripada Masya Masyitah. Tajuk dia, Meng Zinzu. Ha, pelik tak dengar tajuk? Masya Masyitah. Tapi tajuk dia tajuk Cina. Tajuk Mandarin. Dalam bahasa Mandarin. Ha. Macam kita macam, lagu apa ni lah macam tu kan? Ayu pun rasa macam tu juga sebab Ayu macam tak tahulah kan lagu apa yang Masya nak bawa. Sebab ni lagu baru juga sebenarnya. Ayu buat video ni pun sebab lagu ni sebenarnya lagu baru Masya. And then ada juga yang dah request dekat section komen bawah tu kan. So Ayu letak nama dia kat sini. Seorang ke berapa tah, tak ingat. Tapi thank you sangat-sangat sebab dah request, okay? So jom kita dengar sama-sama, okay? Kita react sama-sama. So jom kita tengah. 1, 2, 3. Ini keluar apa ni? Rocket fuel network. Awal-awal ni macam dia flashback kot rasa. Dengan dia punya boyfriend dia. And then yang untuk hero Chinese eh. Ya, muzik dia macam awal-awal tu best lah dengar. Nampak Masya sedih awal-awal ni. Mungkin broken lagu. Wow. Lelaki dalam MV ni, lelaki ni mungkin sakit lah. Not bad lah lagu dia. Best. Even Chinese punya lagu. Best, suka. Tak tipu. And then dengan pronunciation Masya pun, kalau kita dengar macam best lah. Macam kena je dengan lagu ni. Lagi dia sakit. Dia tak bisa dia weh lagu dia. Walaupun macam saya tak faham kan, tapi saya dapat sampailah emosi yang Masya nak sampai dalam lagu ni. Masya sedih dia.
Sekejap. Cuba kalau dengar balik eh. Dia macam tarik tu macam best. Macam meremang weh rasa. Sampailah macam awal-awal tu macam dia flashback balik lah memori dia dengan dia punya boyfriend dia. Punya boyfriend dia sakit. Dia tak ada, dia sedih macam tu lah. Tapi tak tahulah maksud dia macam ni lah. Tapi kalau kita tengok MV ni macam tu lah. Lagu dia macam lagu sedih sebenarnya. And then surprisingly, Masya punya pronunciation untuk Mandarin tu macam power lah. Bagi Ayu macam Aida Alfan. Jadi kita tengok ada tak lirik boleh. Kita try. Kita try tadi. Macam mana tadi? Chorus dia macam ni. Lebih kurang lah kan macam tu. Gitu. Weh susahnya sebab kan kalau kita tengok bahasa Mandarin, dia punya bahasa dia macam ada tanda-tanda macam ni, macam ni, macam ni tu kan. Dia sebenarnya Ayu belajar dulu, Ayu pernah belajar tau. Dia belajar macam-macam tu je lah kan, daripada Ayu punya raw shape dulu macam sekolah. Dia macam antara benda-benda tu macam banyak sebutan lah. Dia ada tiga sebutan, tinggi, rendah, apa, mendatar macam tu. Ini kalau kita pronoun satu kataan tu, dia banyak maksud. Saya lupa, saya dulu ada belajar pasal kalau sebut ni, mak ke sebut ni jadi negatif macam tu lah. Saya tak ingat. Tiba-tiba pula cerita pasal bahasa Mandarin kan. Tapi syok lah kalau kita belajar bahasa Mandarin. Saya dulu pun macam teringin nak belajar tau. Tapi tak sampai kan. Saya dapat lah belajar bahasa Jepun dulu. Sebab saya ambil Jepun time sekolah dulu. So, okay. Itu kita habis cerita pasal tu. So, overall MV dia saya suka macam saya cakap tadi. Dia macam sampai. And then emosi yang Masya masukkan dalam lagu ni. Macam sampai saya macam tadi nak nangis tau. Tapi tak terkeluar pula air mata tu. Sebab dah banyak kali nangis macam. Tak tahulah air mata ni dah habis, dah kering dah kot kan. So, I think tu je. And lagu ni sepatutnya ramai yang tengok. Sebab mungkin baru-baru lagi keluarga semacam tak ramai lagi tengok. So, I hope lagu ni akan jadi trending lepas ni. Sebab rare sangat kalau orang selain daripada Melayu, selain daripada Chinese. Daripada Chinese, nyanyi lagu Chinese. And dengar sangat baik. So, benda tu sangat talent lah. Sangat, dia macam bakat, ada bakat. Seorang tak semua ada bakat macam tu. So Masya ni antara orang yang talented lah. Artis yang sangat talented. Yang mungkin boleh bawa nama Malaysia ke pasaran Cina ke kan. Sebab dia boleh bawa lagu Cina macam ni kan. Macam Sheila Hamzah dulu. So I think tu je untuk video kali ni. I hope korang suka. And thank you sebab dah request kat Ayu. And for those yang tak subscribe lagi, please subscribe. Okay. So, bye guys. Thank you for watching. Have a good day.